3 biji 100 ribu. Material. Ini 30. 40 ribu. 5 biji 200. 100. 5 biji 200. 5 biji 200. 40 rial. Ya, 103 mana? 103 mana? 20 ribu Jakawi. Ya, 100 ini. 4 ribu. 3, 50. 100. Jakawi. Lalu kemana yang mana sih tadi? 40 ribu. 205. 120 ribu. Mana yang? Ini 300 ribu. 100. 5 biji 100. 6 aja ya. 5 biji 100 Jakawi. 5 biji, bu, 20 ribu, 20 ribu. Yalah, bu, 300, 3 biji 100 ribu, 40 ribu.